Mana membeli benar di akhir. Bawa ni ani kamera ke? Kita pegang kamera eh. Loh, dah ya all. Nasi arak ada kat sini ani. Shawarma beef. So. Hah? Ada. Kau tak ayo, ayam dia. Mampu kan? Aku tak mampu kau kan. Ayam bunga roh. Tengah ya, saya nak buat roh. Teh bunga roh. Minum teh belam diri. Teh bunga roh ni ke? Persian roh. Bunga roh spesifasi. Bunga rosasi, berarti buat bunga ros kan tanam tu bunga di musim bulan April, bulan Mei dia berbunga, terminum teh ros. Rose garden, I bet your pardon. I don't promise you a rose garden, but I promise you a diamond ring. Yang kata kan? Lagu hati. Lagu hati tetap lah, lagu hati tetap menawan ya Allah. Assalamualaikum. Dok bahai minum lah diri ya ni ani ni. Aduh aku duduk awak dapat jauh wei cepat duduk pun. Takpelah. Tak apa. Ani dah be hati kan. Ani boleh kahwin dengan anak Ajis lah. Dins. Dins ke? Aduh. Ani Ajis nak natu ani. Ajis nak ambil Anis buat nasi ya. Saikor ni panas ni. Pasal apa? Aduh. Kau tak ingat wallet sini. Ni orang air dulu dah ada. Bukan habis ni. Air tiki kedai. Kedai Arneng Arab pula. Makan sekejap. Nanti makan sekejap. Ati ani order, anti nak order fresh orange, no orange bubuh kat gelau. Bubuh kat mulut gelau. Ati ambil air ke? No ah. Dapat order, ati order ni hani ayam ni minum ayam, ati order kat ada air batu kosong, batu kering, segelah, batu kering segelah. Satu hati pun tuang air tu dekat kedai tu eh. Dah ati order nasi belacan ni. Lama dah akan nasi belacan ni Arab. Dah memang boleh buat sikit je hari ni. Makan nasi dulu sudah dihidangkan dah. Makanan telah dihidangkan. Dah apa ya ah. Lapor tak kena masa ni ya. No. Jom. Dah lapor ke? Ha. Dia makan lah. Makan lah. Tadi dah makan bakal kenyagi. Saya makan telah ikat ni kan. Helah kau dah juga masa ni. Masa ni ke 12 apa? Ini memang time dia. Tak boleh lewat-lewat. Dia masuk angin dia. Sakit dia mulah perut. Ani kesan radio ikim pula ani. Tak ada parking, ada parking kau. Lagi gigi tak ada ban tu dah habis tu. Kita lewat sangat. Mana dah ni? Aircon ni dah ada apa kuat sebab boleh atak je zinc kan? Panas dia. Ke mana? Atak dia sebab atak dia zinc gitu jadi panas. Jadi aircon pun jadi tak membantu kan tak? Kalau atak dia genting sejuk sikit. Hati langsung lah. Tak tahu dah. Apa lagi? Bandar. Bandar. Okey, kita ke restoran Singkang. Mana minuman ni? Kita asyik order ice cream. Tuangkan air tu je. Tak payah buat air. Lepas tu kita order
I order lauk pauk nasi half je. Kena alas perut je. Patah ni makan tak dia. Ni kenyang lah. Tak apalah. Traffic jam je.